Alhamdulillah kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya. Dengan izinnya bulan bukanlah mengambang penuh tapi hampir separuh penuh pada malam ini. Bermulanya tahun baru hijrah 1445 ini. Kita berkumpul di sini dengan satu tujuan Mudah-mudahan nama program ini ceramah mega perpaduan ummah. Sebab itu saya sebut tadi dia bukannya sahaja ahli dan penyokong perikatan nasional tetapi semua umat Islam dan bukan Islam kita raikan pada malam ini sebab so, kita juga live sekarang ini. Tonton pemuan saya selaku ahli Parlimen Kapar akan berkongsi sedikit maklumat kepada tuan-tuan perempuan perkembangan uh, di Kapar ini Petang tadi saya telah membuatkan lawatan rasmi ke Jabatan Kerja Raya atau JKR Selangor Membawa isu-isu yang kita hadapi di uh, Kapar ini Bahkan kenapa saya pergi sebenarnya saya sudah pun buat lawatan rasmi JKR Kelang. Dan masalah-masalah yang ada berkenaan dengan Kementerian Kerja Raya, saya itulah bawa khusus kamar khas dipanggilnya di parlimen. Dan dijawab oleh Kementerian atau Menteri, Timbalan Menteri sebenarnya, Kerja Raya, bahawa isu ini kesesakan lalu lintas khususnya di Bukit Kapar bukan di bawah wewenang Kementerian Kerja Jaya bukan JKR Pusat tetapi negeri. So itulah tadi kami bersama dengan ahli pasukan MP Kapar pergi berjumpa. Selain daripada yang itu macam-macam isu lah di seluruh Kapar semua dun ini kami angkat. Sebab pasukan ahli parlimen Kapar ini adalah mantan ketua kampung, bukan sekadar mantan ketua kampung Kampung Meru, tapi juga ketua kepada ketua-ketua kampung Selangor. Mantan Tok Penghulu Mukim Kapar. Mantan Sisi atau ketua kerani di pejabat Dewan Undangan Negeri Di UPEN dan sebagainya Mantan ahli majlis Jadi inilah di antara orang yang membantu saya uh, Mendapatkan maklumat daripada pelbagai pihak Di seluruh negeri, di seluruh kawasan Kapar ini Sebanyak 380 aduan yang saya terima Baru tujuh bulan jadi ahli parlimen, saya dapat 380 aduan melalui Google Form di page atau Facebook saya. Apa bagi siapa bagi yang belum tengok page saya, tengoklah Google. Saya pun tak ingat apa. Eh? cari Google Dr. Halimah Ali. Ha, ah, ahli, ah, ahli parlimen KAPA atau bukan KAMPA ah, dan, dan bukan Presiden ah, Singapura eh. Ah, dengan Halimah lain pula. Daripada 380 aduan ini, lebih 80% adalah mengenai isu yang boleh diselesaikan di peringkat negeri Peringkat ketua kampung, peringkat ahli majlis yang disebut oleh Ustaz Nur Dajahan tadi ha, Adalah masalah macam hospital kapal yang itu negeri tak boleh buat ya? ha, Macam uh, uh, IPD uh, utara yang itu di bawah polis ni bukan di bawah negeri. Ambil itu memang kita saya pun dah uh, dah dapat tadi dia punya maklumat uh, berkenaan perkara tersebut. Contoh keselamatan negara, persisiran negara. Saya selaku ahli uh, jawatan kuasa kira-kira wang negara atau PAC di antara itulah kerja kami uh, di peringkat pusat. Uh, kenapa? Tujuh Kapal Perang Malaysia yang sepatutnya eh Bukan tujuh, enam sepatutnya dah siap Tetapi satu pun tak siap lagi Itu di antara kerja-kerja kami eh, di peringkat pusat Jadi tuan-tuan puan-puan, 12 hari bulan 8 ini Sepatutnya memilih wakil kepada rakyat sekarang kita berada di sementara Di seluruh Selangor ada 56 dun, dun ini Memilih wakil rakyat Yang bukan sahaja boleh berjanji Mampu berjanji Ramai yang boleh janji-janji manismu Tetapi bikin Bukan saja cakap tetapi bikin Boleh buat kerja Boleh lihat rakyat pelbagai pelusuk pelbagai lapis peniaga yang susah ada orang kata tak da, barang tak naik harga tak naik peniaga-peniaga barang naik ke tidak suri rumah beli barang ni beli barang asas di dapur ni naik ke tidak beras naik ke tidak minyak eh kata turun 24 jam dia naik minyak akan turun. Kas sementer je tak turun-turun ni. Ya? Ha. jadi masalah-masalah seperti itu. Itulah tuan-tuan puan-puan 12 bulan, bulan bulan 8 ini nak pilih. Iaitu ahli Dewan Undangan Negeri. Ahli yang akan buat undang-undang di negeri Selangor. Bila cukup lengkap 56 adun ini, maka akan dipilih parti mana yang lebih banyak kerusinya untuk menubuh kerajaan negeri Selangor. Daripada situlah akan dilantik segala ahli majlis, segala ketua kampungnya dan apa polisi di mana hala tujuannya, ke mana arahnya. Ha, dikatakan tuan-tuan apa -tuan, puan ini ingat ya, orang Kelang. Tadi pun JKR yang disebut pada saya, tahun ni juga Bandar Kelang akan jadi bandar raya. Bukan majlis perbandaran Kelang tapi majlis bandar raya Kelang. Macam bandar raya Petaling. Macam majlis bandar raya Shah Alam. Macam majlis bandar raya Kuala Lumpur. Persoalannya adakah infrastruktur kita Benda yang ada yang kita lihat tuan-tuan puan-puan sebagai orang kelang ini Dah sampai ke, ke situ ke tidak? Belum uh. Sebab itu 12 hari bulan 8 ini Kena pilih adun, kena pilih kerajaan yang mampu mencapai status itu Bukan cakap saja tapi Memang bikin dan orang kelang merasa, eh layaklah kami ni. Orang bandar raya. Hmm, kan ikan bandar raya saja. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, ini pentingnya. Tolong bagi tahu kepada kepada kawan-kawan kita, kepada jiran tetangga kita dan man, ini perpaduan ummah tu nanti insya-Allah Datuk Sri Syahidan Kasim ah itu dia punya favorite nah eh. dia akan dia akan saya rasa dia akan tunggu kita bagi poin pada dia masa pada dia untuk mencerakinkan untuk apa ah, memberi pencerahan apa mananya perpaduan umat tu? Apa pun parti politik sepatutnya bila kata perpaduan umat umat yang kiblatnya satu, nabi nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bertuhankan Allah yang satu sepatutnya tidak ada masalah untuk bersama-sama memastikan kekuatan suara umat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pembuat dasar ini adalah yang terpakai di negeri Selangor ini bukan sebaliknya. Tuan-tuan puan-puan dalam uh, statistik statistik yang saya dapat masa uh, ada mesyuarat eh mesyuarat di pejabat daerah di mana dikatakan oleh PMX mahu menoktahkan kemiskinan di dalam negara kita. Noktah atau apa? Aa, mana yang tak ada orang nak miskin? Ya. Eh? Okey. Jadi alhamdulillah saya pun dijemput bersama sahabat dalam mesyuarat itu, saya nak share statistik. Parlimen P109 Kapa. Dun Meru miskin tegar. Ini aa, sehingga 12 Jun 2023 eh orang kata kalau saya tengok inilah sekali imbas ni Meru ni kira macam kaya lah tak ramai miskin tegah 67 orang saja ha ustaz najan ha miskin tegah meru 67 orang saja miskin 234 sahaja betul ke ada orang miskin sini orang, orang meru sini kita pergi kepada sementara ha ini sementara kan Miskin tengah hanya 89 orang sahaja. Miskin 349. Berapa pengundi sementara? Kita tanya. Tuan Ajan, berapa pengundi sementara? 60 lebih ribu. Itu yang 18 tahun ke atas. Ini kalau kita tengok ni, miskin 389, miskin 349, agak-agak betul ke tak betul? Ya? ai Ah ini banyak sangat ke ramai sangat ke uh, tak cukup jumlah ni. Selak ya? Selat Kelang uh, lebih sikit kata miskin tegas 99 orang, miskin 357. Jadi seluruh kapal ni kalau ikut ni lah, hanya 255 orang saja miskin tegar, 940 orang yang miskin. Tuan-tuan, puan-puan, saya nak sebut begini. Saya ni adalah orang yang bukan cakap saja, bukan nak cakap di dewan undangan negeri bukan cakap di dekat parlimen saja saya jenis orang yang menjejakkan kaki ke rumah-rumah orang ke lorong-lorong ke Bagan ke Pulau Ketam <laughs> ke estate dan sebagainya termasuklah rumah-rumah orang Melayu di kampung Melayu saya punya perasaan sebab saya tak buat bancian Daripada pengalaman saya, saya yakin dan percaya bukan hanya 255 orang sahaja miskin tegar di Kapar. Ini yang dikesan. IKASEH ni didaftar dengan kerajaan. Ini maknanya IKASEH yang diiktirafkan oleh kerajaan miskin. Banyak ni. Miskin tegar 940. Bermaknanya tuan-tuan dan puan-puan Ramai lagi di sana Di kapar ini Yang miskin, yang miskin tegar Tapi tidak berdaftar dengan kerajaan Maka dia tidak boleh memohon bantuan itu dan ini Yang diuar-uarkan oleh kerajaan Sebutlah nama apa Tapi dia tidak layak kerana dia tidak berdaftar mereka tidak dikategorikan di sebagai miskin Kalau tak miskin, namanya apa tuan-tuan? Oh, bahasa Melayu, bahasa Melayu Mudah je Kalau tak miskin, namanya? <gaya> kaya Ni semua kaya-kaya belakang lah, ni ya Jadi tuan-tuan, puan-puan Saya ambil apa, inisiatif Sebab saya rasa tak sedap Saya sebut Sebab saya menjadi adun Dua penggal di Selat Kelang Dan saya buat satu kat jawatan kuasa Task force kemiskinan dan saya jemput pelbagai jabatan dan agensi kerajaan untuk bersama di situ. Dan saya beritahu kepada tim saya, orang yang datang ke pusat khidmat Adun Selat Kelang dulu saya Adun ni, eh. itu ialah orang yang mampu dah. Dia dah pandai dah. Dah pandai cari dah. Mana nak cari bantuan? Siapa orangnya yang boleh boleh membantu? Yang saya tengok bila saya pergi ke rumah orang masing-masing itu, kadang-kadang saya pergi ke dapurnya, saya lihat keadaan rumahnya, saya lihat bumbunya yang bocor, saya lihat dia punya dinding yang nak berlubang, ha nak berlubang, berlubanglah tu. Ya. Yeah. Maka saya kata, biasanya orang seperti ini tidak mampu untuk mendaftar, ha seperti di dalam ikasih ini. Begitu juga dengan zakat tuan-tuan dan puan-puan. Jadi banyak kerja kita Kalau wakil rakyat tidak sanggup pergi berjumpa dengan rakyat Susah tuan-tuan kan? Susah, rakyat yang susah ini Sukar untuk mendapat bantuan Sukar untuk dikenal pasti Sukar untuk mendapat segala apa benda yang diwar-warkan oleh kerajaan Jadi kerajaan tidak boleh senang hati je Mengatakan, oh kami ada ini Yang miskin kami dah ada ini Untuk siswa miskin kami ada ini Untuk belia kami ada ini Untuk wanita kami ada ini Walhal mereka ini, yang layak ni Dia tak tahu pun ada benda tu Jadi tuan-tuan perempuan Saya minta ha, Jasa baik pejabat daerah Saya kata saya nak jumpa Rakyat-rakyat ni ha, Sebab mereka menunggu di pejabat daerah Untuk mendaftar daftar. Kena pergi borang, isi borang di pejabat daerah untuk daftar. Jadi saya adalah minta sikit. Dapatlah 50, 50, 50 keping borang eh, ikasih itu untuk mendaftar tuan-tuan perempuan. Jadi kalau ada tengok saya punya apa ni, ada ada van tu, itulah dia pejabat bergerak saya. Pejabat Pusat Khidmat Ahli Parlimen Kapar setia berada di bekas pejabat adun selat kelang masa saya di adun selat kelang itu kenapa tak boleh buat canggih-canggih tuan-tuan puan-puan ha, tanya Said Sadiq orang berhormat Said Sadiq ya. kerana kami ahli parlimen ni ada ada tiga orang ahli parlimen di atas pentas ni hari ni ya ha, mereka boleh tak tahulah dia orang dalam dia dia dapat ke tidak kan bak kata yang berhormat ahli parlimen muar iaitu Said Sadiq mereka yang pro kerajaan menerima peruntukan untuk rakyat ni 3.8 juta ringgit. Tuan-tuan dengar kata ni? Bukan rupiah, ringgit. Agak-agak kami ni dapat berapa? Dapat berapa? Dalam manifesto Pakatan Harapan PRU15 jelas disebut, jelas hitam putih dikatakan Peruntukan ahli parlimen termasuk pembangkang akan diberi Sama rata ha, Tapi nampaknya tak dapat lagi Pusat khidmat pun satu sen dia tak bagi tuan-tuan dan puan-puan Jadi minta maaflah tuan-tuan dan puan-puan Kami ni buat apa yang kami mampu Dengan apa yang ada Jadi van saya tu adalah pusat khidmat bergerak atau ofis bergerak saya. Ha itu kalau tuan-tuan tengok tu bolehlah tanya-tanya nanti eh. Ha Azrail ada apa borang eh, dan sebagainya. Sikit tuan-tuan saya nak bagi berita. Bila menjadi ahli parlimen ini saya uh, ditanya, uh, Diminta pertolongan oleh penduduk Kapar ini. Dia tanya, kami dah dengar banyak kali dah hospital Kapar ni. Ha uh, sepatut dah siap. 2016 patut dah siap. Kata boleh tak tanya? Jadi saya memang dah tanya menteri kesihatan. Dan bila dah tanya menteri kesihatan, dia kata memang akan dibina hospital Kapa. Dekat dengan tempat WCE Dan saya kata orang Kapa dah lama dengar. Tapi tak nampak nampak saya nak pergi buat lawatan tapak. Jadi Alhamdulillah tuan-tuan perempuan, saya bawa JKR yang diarah untuk membina. Alhamdulillah saya tengok pergi di sana bersama dengan kontraktor, konsultan dan sebagainya, orang kementerian, memang Alhamdulillah dah ada soil treatment. Eh, dah ada saya nampak dah cerucuk pun dah di cucuk di situ. Jadi Alhamdulillah memang dah on. So sekarang ni 11% eh, tahap pembedaannya dijangka 2026 November 2026 akan siap ha, Kita tengok, kita pantau sama-sama tuan-tuan puan, -puan eh. Oleh kerana ini dun sementara ni ada lagi satu sekolah yang dikatakan Ditanyakan ha, sekolah kebangsaan rantau panjang ini Nombor dua paling padat di dalam daerah Kelang Pertamanya Sungai Binjai di Meru So saya dah minta, tanya juga menteri pendidikan dan saya tanya juga bila nak start saya nak lawat. So saya mendapatkan berita yang taklah berapa best daripada uh, pendidikan, Jabatan Pendidikan atau Jabat Pendidikan Kelang uh, di dalam mesyuarat bersama dengan pejabat, uh, pegawai daerah uh, di mana dia mengatakan masih prabina maknanya tanah pun belum apa lagi apa pun belum apa lagi so minta maaf lah kepada orang rantau panjang jadi tuan-tuan dan puan, puan bila kita bila saya menjadi wakil rakyat bila saya menjadi ahli parlimen saya boleh tanya menteri saya boleh tanya kementerian boleh tanya jabatan jadi kalau nanti di sini di Dun Smenter ini apa masalahnya kalau peringkat negeri itulah pentingnya adun yang peka kepada isu-isu rakyat di Smenter ini bila dia memainkan peranan dia boleh tanya menteri besar dia boleh tanya exco yang menjaga ha sebab itulah tuan-tuan dan -tuan, puan perlu buat pilihan yang tepat 12 hari bulan 8 Bukan sebarang-barang pilih Nak pilih raya, nak pilih kuih, pilih du, apa kuih pun Nak pilih yang elok-elok Nak pilih baju raya pun nak pilih elok-elok Nak pilih menantu pun nak pilih elok-elok Jadi nak pilih ahli Dewan Undangan Negeri Selangor yang mengubal undang-undang sudah tentulah memerlukan pemilihan yang teliti mestilah yang pilih yang beriman dan bertakwa barulah polisi yang dibuat ni dalam neraca itu kerangka iman dan takwa kejayaan dunia kejayaan akhirat itulah dia cara kita nak memilih pemimpin tuan-tuan puan-puan jadi saya mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan penghargaan kepada 11000 lebih pengundi di Kapar yang telah memilih saya mewakili Perikatan Nasional pada November 2022 dan dengan itu kami membawa suara-suara daripada seluruh pelusuk Malaysia ini untuk membawakan kebenaran nak menyatakan apa yang zalim nak menyatakan apa yang bohong jadi tuan-tuan puan-puan teruskan momentum ini kerana pen pengundi kapar, pengundi yang bijak, pengundi yang berfikir panjang, pen pengundi yang ada visi masa depan, pemim pengundi yang pandai memilih. Tahniah tuan-tuan dan puan. Jadi semua, ampun dan maaf sekiranya ada tersilap dan sesalah. Jangan lupa kalau ada aduan-aduan, ada isu dan sebagainya, sila isi dalam Google Form dalam page saya. Ha, saya untuk ingat mana sebut ah ha,